Hai, Assalamualaikum. Saya NURAQILAH SYAHERA BINTI HAMIDI. Hari ini saya akan berkongsi cerita tentang peristiwa 13 Mei 1969 iaitu perusuhan kaum yang berlaku di Malaysia. Tragedi ini merupakan satu titik hitam dalam sejarah negara Malaysia kerana tragedi ini telah meragut banyak nyawa serta memusnahkan harta benda. Tragedi ini berkait rapat dengan pilihan raya umum pada 10 Mei 1969. Selepas pilihan raya, parti pembangkang iaitu Parti Tindakan Rakyat DAP dan gerakan telah memenangi banyak kerusi, manakala parti perikatan seperti UMNO, MCA dan MIC telah mengalami kekalahan dalam pilihan raya 1969. Namun, parti perikatan tersebut juga telah kehilangan majoriti sebanyak 2/3 dalam Dewan Rakyat. Pada 11 dan 12 Mei 1969, satu perarakan besar-besaran Parti Gerakan dari kaum Cina telah memenangi pilihan raya telah menyebabkan terjadinya peristiwa 13 Mei 1969. Perarakan besar ini dibuat untuk mengalu-alukan kepulangan pemimpin parti itu iaitu V. David yang memenangi kerusi di Parlimen Pulau Pinang. Percetusan berlaku kerana mereka telah mengutuk dan menghina orang Melayu semasa perarakan di kawasan sekitar Kuala Lumpur. Maka, telah berlakunya ketidakpuasan hati orang Melayu terhadap kaum Cina yang telah menghina kaum Melayu tersebut. Bantuan ketenteraan dipanggil kerana polis gagal meredakan pergaduhan dan perusuhan tersebut. Terdapat juga banyak rumah dan rumah kedai yang telah dibakar oleh kerana hasil ketidakpuasan hati mereka. Kesan daripada perusuhan tersebut juga telah menjadikan pemimpin negara mula sedar dan meneliti isu perpaduan di Malaysia dengan lebih serius. Pada 14 Mei, rusuhan kecil-kecilan juga masih berterusan. Oleh itu, pihak polis telah mengerahkan semua anggotanya bertugas dan mengawal bahagian utara bandaraya. Antara tindakan yang diambil adalah dengan menangkap tokoh-tokoh yang mendukung perusuhan ini untuk berlaku. Bilangan orang yang mengalami kecederaan adalah sebanyak 493 orang, manakala bilangan kematian adalah sebanyak 196 orang dan sebanyak 9,143 orang telah ditahan bagi siasatan. Perdana Menteri iaitu Tunku Abdul Rahman mengatakan bahawa perusuhan ini berpunca daripada tindak tanduk penyokong dan pembangkang selepas keputusan pilihan raya diumumkan. Pada 15 Mei 1969, Yang di-Pertuan Agong telah mengisytiharkan darurat. Majlis Gerakan Negara yang diketuai oleh Tun Razak juga telah ditubuhkan. Perintah berkurung yang telah ditarik balik menjadikan suasana bertambah buruk kerana masih berlakunya pergaduhan di sana sini. Maka dengan itu, perintah berkurung telah dikuatkuasakan semula, tetapi kesannya bekalan makanan semakin berkurangan. Penerbitan akhbar tempatan juga telah digantung sehingga peraturan penapisan akhbar digubal semula. Tetapi masih tiada tindakan yang diambil untuk menyelia laporan tersebut. Namun begitu, tindakan menapis laporan akhbar telah mencetus kritikan dalam kalangan media dan anggota diplomatik yang berasa tidak wajar tindakan tersebut untuk dilaksanakan. Kesan daripada sejarah hitam negara Malaysia tersebut adalah pengisytiharan darurat yang dilaksanakan dalam jangka masa panjang untuk mengawal perusuhan daripada berlaku telah menyebabkan bekalan makanan semakin merosot. Selain itu juga, peristiwa ini juga telah meragut banyak nyawa dan memusnahkan harta benda serta menyebabkan kerugian terhadap sosioekonomi negara dan juga masyarakat itu sendiri. Semangat perpaduan perkauman juga berkurang kerana tiada persefahaman antara kaum Melayu dan kaum Cina. Juga masih terasa kisah pahit ini sehingga ke hari ini. Seperti sedia maklum, di Malaysia, isu perkauman dan adat amatlah sensitif bagi sesetengah orang. Maka, kita seharusnya berhati-hati sebelum melontarkan kata-kata atau tomahan terhadap kaum lain agar peristiwa pahit ini tidak akan berulang lagi. Selain itu, kita juga haruslah saling hormat-menghormati terhadap kaum lain. Terhadap kaum lain di Malaysia demi mengekalkan keamanan dan kestabilan negara Malaysia. Sekian sahaja daripada saya. Terima kasih.